TV KPM Oh mata kaji semar ngising Oh kaya lah, aku kaya uh, Lah, tak berubah pun Aku ingat pakai tongkat sakti ni boleh tukar jadi duit Lah, sama juga macam tadi Hmm. Aiman, apa tu? Eh, minta maaf susah. Saya oh. barulah berangan -angan. sebab saya tengok dekat cerita tu kalau kita tak dalam kotak kita buat ting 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 tu kertas boleh tukar jadi duit. Oh mudah Cepatlah saya kaya. Oh mudahnya Aiman, Aiman dalam kita nak melakukan sesuatu kita kena bersikap benar Aiman dengan jalan yang betul. Bukan guna jalan pintas macam ni Aiman. Oh iya ke Ustazah? Ya. Jadi kalau kita melakukan sesuatu perkara dengan ambil mudah begini, kita telah menafikan hak orang lain. Jadi kita hendaklah berusaha di atas kaki sendiri untuk mendapatkan sesuatu dengan cara uh, yang betul lah. Yang benar. Uh, ya, yang benar. Tak ada benda yang mudah di dunia ni tau. Ha, uh, hmm. Jadi renti-renti kalah nak jadi ahli nujum. Eh? Uh, baik, Ustazah. Untuk segmen pada kali ini, apakah hmm. yang akan Ustazah kongsikan? Baiklah insya-Allah pada hari ini kita teruskan lagi pada subtopik yang seterusnya iaitu uh, <coughs> contoh bersikap benar yang ini kita akan fokuskan mula-mula tentang contoh-contoh bersikap benar yang telah diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah Aiman benar Saya ini sebenarnya boleh mendatangkan kepercayaan dan penghormatan. Hmm. Uh, jadi kita tengok contoh-contoh uh, uh, bersikap benar yang diamalkan oleh Rasulullah. Baiklah, Yang pertama Rasulullah sebagai seorang rasul sudah pastilah eh baginda memiliki sifat-sifat yang wajib ada pada seorang rasul. Apakah dia? iaitu apa dia Aiman? Hmm uh, amanah. Amanah ya uh -huh. betul eh tablik fatona. Jadi salah satu sifat yang perlu dan wajib ada pada seorang rasul adalah bersikap benar eh as-siddiq. Okey, jadi siddiq ini Rasulullah dalam menyampaikan wahyu Rasulullah tidak pernah menukuk tambah eh, menukuk tambah apa yang perlu disampaikan dan baginda sendiri tidak pernah uh, mengeluarkan ataupun melakukan sesuatu perkara tadi dengan mengikut kehendak dan pendapat peribadi baginda apa sahaja yang baginda lakukan adalah berdasarkan daripada wahyu Allah Subhanahu SWT baiklah seterusnya dalam satu keadaan yang lain Okay, dalam satu situasi Rasulullah ini tidak pernah menyampaikan berita palsu kepada eh umatnya dan sentiasa bersikap benar walaupun bergurau. Okay, dan dalam satu keadaan yang mana seorang wanita tua telah meminta Rasulullah untuk mendoakannya dapat masuk ke syurga. Kemudian Rasulullah menjawab, okay dia tidak akan yang akan masuk ke syurga hanyalah orang muda. Eh jadi menangislah wanita ini kerana merasakan dirinya sudah tidak layak masuk ke syurga. Kemudian Rasulullah perbetulkan semula bahawa sebenarnya keadaan itu menunjukkan bahawa setiap orang layak untuk ke syurga tetapi di syurga sendiri eh. Seorang wanita ini dia akan menjadi anak dara dan pada usia remaja. Oh. membetulkan balik salah faham yang berlaku kepada wanita tua ini tadi. Okey, jadi ini adalah dua contoh Aiman yang menunjukkan bersikap benar apa yang Rasulullah amalkan dan menjadi teladan contoh kepada kita sendiri. Dan selain daripada Rasulullah, ya ustazah ingin juga menunjukkan contoh-contoh amalan bersikap benar yang diamalkan oleh orang lain iaitu tokoh-tokoh Islam sebelum ini. Ya, seperti mana yang kita cukup kenali iaitu sahabat karib Rasulullah iaitu Saidina Abu Bakar As-Siddiq. As-Siddiq itu sendiri menunjukkan kepada gelaran Saidina Abu Bakar yang mana beliau sentiasa bercakap benar dan membenarkan apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah dalam keadaan orang lain tidak percaya. Dan digelar asidik kerana yang membenarkan, membenarkan apa yang disampaikan dan sentiasa bersama Rasulullah di saat orang lain tidak mempercayai terutamanya pada peristiwa Isra' dan, dan Mi'raj. Mi yang mana ketika itu Abu Bakar tetap eh, berdiri teguh membenarkan kata-kata Rasulullah. begitu juga pada satu tokoh yang tidak asing lagi dalam kehidupan kita iaitu Bilal bin Rabah. Eh, yang mana Bilal bin Rabah ini dalam keadaan tertekan, ditimpa dengan penderaan, kezaliman. Eh? Tapi Bilal bin Rabah ketika peristiwa pengislamannya dapat dihidu oleh kaum Arab Quraisy ketika itu okay, dan kemudian dia telah diseksa dibiarkan dijemur di aa, tengah padang pasir yang cukup panas diletakkan sebiji batu yang cukup besar di perutnya tet tetapi Bilal bin Rabah tetap menyatakan kebenaran tanpa rasa gentar dan takut untuk mengatakan betapa Allah itu ahad eh mentauhidkan Allah walaupun didera jadi inilah dia dua contoh aa, tokoh yang mengamalkan sikap benar sebenarnya Aiman banyak lagi contoh-contoh lain Okey dan ustazah rasa tokoh-tokoh uh, Islam ni dia tak lari jauh daripada kita dalam orang kata memberikan contoh terbaik dalam kehidupan kita. Okey uh, selepas ini kita ada satu lagi permainan Aiman? Yes ya, ustazah. Okey iaitu contoh permainan a uh, inilah ya roda impian ni tadi yang mana dalam permainan ini kita uh, ingin minta pandangan murid-murid di -murid Italian pula. Siapakah tokoh yang dekat di hati mereka yang mengamalkan tuntutan bersikap benar? Okey. Siapa nak mula bagi contoh? Ha, siapa yang nak mula anak-anak di talian? Oh, ada Ham. Okey, Adham. Siapakah dia Adham? Yang tokoh yang Adham pilih? Okey. Um saya memilih uh, seorang tokoh terkenal iaitu uh, Imam Ahmad bin Hanbal atau Imam Hanbali. Okey. Kenapa pilih uh, Imam Ahmad? um sebab um uh, uh, ada satu cerita iaitu beliau benar dalam mempertahankan akidah iaitu al-Quran itu bukan makhluk uh, dan pandangan beliau ini bertentangan dengan Mu'tazilah. Okey, terima kasih Adham. Betul tu. Kita bagi bintang sikit Aiman dekat okay. Adham. Okey. Kita bagi bintang sikit. Aha. Okey. Ah uh, jadi uh, nampaknya Adham telah menghubungkaitkan, menjalinkan apa yang telah dipelajari dalam bidang sirah. Eh dan sebelum ini kita pernah belajar bidang sirah tentang tokoh-tokoh imam empat mazhab. Nampaknya Adham boleh apa menghubungkaitkan. Alhamdulillah. Jadi seterusnya Uzan nak dengar pandangan ataupun contoh seterusnya, siapakah tokoh yang dipilih oleh murid-murid? Siapa nak cuba? Okey, Rafiq. Okey, Rafiq. Siapa tokoh yang awak pilih? Tokoh yang saya pilih ialah Imam Syafi'i Ustazah. Okey, Imam Syafi'i. Beliau Kenapa? Beliau mempunyai sifat benar dalam tutur kata. Okey, benar dalam tutur kata. Beliau akan mempertahankan hujahnya yang benar. Walaupun, namun dia mengatakan dia mampu mengalahkan, mampu berdebat dengan seribu orang, namun tak mampu berdebat dengan seorang yang jahil. Ya. Okey, bagus. Nampaknya Rafiq juga memilih untuk menghubungkaitkan dengan apa yang telah dipelajari eh di dalam kelas tentang tokoh-tokoh uh, empat mazhab. Jadi, uh, sebenarnya Imam Syafi'i ini tadi adalah cukup terkenal sebagai seorang betul eh betul Rafiq. Kita bagi bintang sikit dekat Rafiq eh. Okay. Uh, jadi Imam Syafi'i ini adalah cukup terkenal dengan berkata benar eh dan uh, seorang yang uh, <coughs> akan berhujah bila orang bertanya akan menjawab tetapi Imam Syafi'i kata dia tidak boleh berhujah dengan orang yang jahil eh kerana orang yang jahil ni orang yang tidak tahu dan sentiasa akan mempertegakkan eh mempertegakkan benda yang dusta ataupun benda yang salah. Okey, seterusnya siapa siapa nak bagi contoh tokoh yang dipilih? Okey Anik. Siapa Silakan. tokoh? Ha, siapa tokoh yang dipilih? Contoh yang saya pilih ialah Nabi Yusuf AS Nazar. Okey, Nabi Yusuf. Okey, kenapa pilih Nabi Yusuf? Nabi Yusuf biasa benar dalam tugas dia. Okay, Contohnya, tugasnya. mentafsir mimpi dengan jujur dan penuh tanggungjawab demi menjaga kesejahteraan negara. Okey. Ah, jadi Nabi Yusuf dalam tugas dia mentafsir mimpi. Walaupun apa yang dia nak tafsir ni tadi orang kata pahit untuk di dua eh tetapi ya. dia tetap berkata jujur dan benar kepada pemerintah ketika itu. Betul tu dan tepat pilihan anak ni. Okay, dan Nabi berkat daripada orang kata tafsiran mimpi oleh Nabi Yusuf ini tadi dapat menyelamatkan Mesir pada ketika itu. Alhamdulillah. Okey dan yang terakhir ya Ul Haq, siapakah tokoh yang awak pilih ya Ul Haq? Okey so, saya pilih ialah Nabi Musa Zaza. Nabi Musa. Musa. Okey, kenapa pilih Nabi Musa? Nabi Musa benar dalam tindakan yang berani melawan kezaliman Raja Firaun yang merupakan bapa angkat ni dan juga pemerintah Mesir pada ketika itu. Ya, okey, betul tu. Terima kasih dan tahniah. Kita jangan lupa kita kita berikan bintang kepada murid yang menjawab. Oh, okey. Okay. Jadi, Nabi Musa pun sama eh. Dia telah bersikap benar dalam menentang kezaliman Firaun. Yang ketika itu tiada siapa pun yang berani menentang menentang Firaun yang cukup hebat eh terkenal dengan kuasanya. Jadi pada ketika itu Nabi Musa dengan berani eh orang kata menegakkan perkara yang benar, eh wahyu Allah SWT demi mempertahankan akidah eh akidah penduduk Mesir ketika itu. Alhamdulillah anak-anak murid semua dapat keluarkan balik tokoh-tokoh yang orang kata mengamalkan bersikap benar dalam kehidupan. Ha, sebenarnya ramai lagi banyak lagi tokoh yang mengamalkan kebenaran ini eh antaranya siapakah dia aiman hmm Antaranya Saidina Ali contohnya. Saidina ni. Ali, Aa, Saidina Ali dia sentiasa uh, me, apa melakukan kejujuran sehinggalah dia mengeluarkan satu kata-kata dia kata orang yang sentiasa melakukan jujur ni Saidina Ali bin Abi Talib kata dia akan mendapatkan tiga perkara dalam hidup dia. Apa tu tiga perkara tu? Ah tiga perkara ini adalah dia akan mendapatkan uh, rasa hormat orang lain, dia akan uh, mendapatkan uh, rasa cinta orang lain dan yang terakhir dia dapat menegakkan kebenaran. Oh, okay. Jadi Sayyidina Ali juga adalah salah seorang yang mengamalkan kebenaran. Juga seorang lagi, hmm. sahabat kepada Sayyidina Ali dan juga sahabat kepada Sayyidina Abu Bakar juga. Agak-agak siapakah dia? Ha Sayyidina Umar? Ya, tepat. Oh. Betul pandai memang eh, teka. Sayyidina Umar Al-Khattab yang terkenal dengan gelaran Al-Faruq. Pemisah antara yang benar dan yang salah. Jadi Al-Faruq Sayyidina Umar ini pernah mengatakan eh, berlaku benarlah, eh, beradalah pada paksi kebenaran. Bahkan sekiranya kebenaran itu sehingga boleh membunuhmu. Wow. Ha, jadi Sayyidina Omar ini cukup tegas dengan pendirian dia. Bagi dia, walau apa pun yang berlaku, benang yang basah, usahlah. Orang kata apa, aa, apa kita aa, tegakkan. tegakkan. Jadi Sayyidina Omar ini adalah orang yang tepat untuk kita berikan gelaran Al-Faruq ini tadi. Pemisah hmm. antara yang benar dan yang salah. Dede TV KPM.